Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nuri Dania Binti Syahimi daripada kelas PK2. Saya memegang watak sebagai pengacara. salam sejahtera. Nama saya Fibi Absintong. Saya dari PK2. Saya um, pemegang watak sebagai inspektor yang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nuri Najwa Binti Johari. Saya memegang watak sebagai saudari Najwa iaitu individu yang pernah mengalami buli cyber. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada penonton-penonton di luar sana Dan kita kembali lagi bersama saya Nurin Dania Iaitu pengacara podcast kita pada hari ini Tajuk yang saya bawakan kepada anda semua Bukanlah tajuk yang biasa-biasa Iaitu kaitan dengan budaya cyber. Dan saya bawakan kepada anda semua Dua tetamu istimewa kita iaitu seorang pegawai polis dari Ibu Pejabat Daerah Kubang Pasu. Baiklah dapat, sila perkenalkan diri. Salam sejahtera semua. Saya Tim Iyak, pegawai polis daerah Kubang Pasu. Saya telah berkhidmat selama 20 tahun sebagai anggota polis dan sepanjang saya berkhidmat di bawah unit siasatan jenayah cyber, saya mempunyai banyak pengalaman berkaitan dengan kes jenayah cyber. Seterusnya, kami juga menjemput saudari Najwa, iaitu individu yang pernah menghadapi masalah budi cyber. Baiklah sebelum kita mulakan uh, Fokus kita kali ini dibawakan khas oleh Marilyn Iaitu warna eksklusif daripada Dizandra Yang mempunyai haruman elegan dan tahan lama Masa lagi mari kita teruskan dengan rancangan pukas kita Okey puan, mungkin ramai lagi yang biru apa itu bully cyber Saya nak tanya, apa maksud bully cyber yang sebenarnya ni? Bully cyber ni perbuatan menyakiti orang lain Melalui internet atau media sosial Yang boleh juga menjadi komen hinaan Sebab gambar tanpa izin, ukutan Atau guna akaun palsu untuk jatuhkan maruah seseorang Bezanya dengan bully biasa Bully cyber ni lebih cepat tersebar dan boleh dilihat oleh semua beramai-beramai orang. Jadi, kesannya kepada mangsa lebih berat. Ushh, menakutkan juga. Jadi sekarang ni mungkin uh, makin banyak kes ya berkaitan dengan bunyi sayapu ni? Oh, ah, ya betul-betul. Ramai mangsa lah remaja sekarang. Sebab mereka malu nak cerita pada ibu bapa atau guru mereka. Akhirnya, jadi tekanan emosi yang serius kepada mereka. Oh, begitu puan. Uh, tapi saya nak tahulah. Sebenarnya apa punca orang ni sanggup buat beli cyber ni? Seronok sangat ke buat orang sakit hati ni? Nah, soalan fadu tu antara pecah utama pembeli rasa selamat sebab bersembunyi di belakang skrin dan ingat orang tak boleh kesan ada juga sebab cemburu nah perhatian atau memang suka tengok orang lain susah hati lagi satu kurang Kawan emosi dan kurang didikan tentang etika media sosial mereka hmm, Betul tu Puan Kadang-kadang orang rasa bebas nak nulis apa dekat media sosial ni dia orang tak fikir pun kesan dekat masa tapi sebenarnya beri cyber ni boleh bagi impak yang sangat besar bukan sahaja dari segi emosi tapi juga untuk kesihatan mental Mungkin Puan boleh jelaskan sedikit ha, apa antara kesan yang serius yang masa beri cyber boleh alami Ya ya memang betul betul kesan beri cyber ni sangat serius serangan mangsa menjadi murung, hilang keyakinan diri, mana ada yang sampai tak berani keluar rumah atau bergaul dengan orang lain. Kalau berlautan, ia boleh menyebabkan tekanan mental yang sangat teruk. Hmm. Biasanya mereka. Ya. Yeah. Saya se sendiri pernah mengendalikan satu kes remaja yang dibuli dalam talian. Mangsa dihina secara terbuka di media sosial. Sampai tambah per peribadi dia disebabkan tambah izin. Akibatnya, dia ada trauma dan enggan pergi ke sekolah. Hmm. Ibu bapa dia sangat risau, risau sampai terpaksa bawa anak mereka jalan kaunseling. Dari pengalaman ini, saya nampak jelas betapa seriusnya kesan buruk saya ini. Ia bukan sekadar gurauan atau us usikan di internet tapi satu bentuk jenayah yang boleh merosakkan masa depan seseorang. Betul tu pun, saya sendiri pun rasa sangat berit. Bukanlah nampak macam biasa je, tapi dalam hati memang sakit. Kadang-kadang nak buka tifa pun takut. Oh, jadi apa uh, budi ni dikira sebagai satu jenayah dekat Malaysia ni lah kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Boleh sabar dalam satu bentuk jenayah ni. Ramai orang anggap ia hanya gurauan di media sosial tapi sebenarnya ia melanggar undang-undang ini. Di Malaysia, guru cyber boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, Seksyen 233. Pelaku boleh dikenakan denda sebanyak RM50,000 dan, dan penjara setahun. Tahu? Hmm. Jadi, masyarakat Maaf. Jadi, masyarakat perlu ambil serius jangan sesekali terlibat dengan perbuatan ni. Tahu? Ya, memang patut pun mereka dikenakan tindakan. Karena kadang-kadang orang ni tak nampak pun kesannya pada buli. Pa pada masa buli tu. Jadi, mereka ingat itu sebagai perawat saja. Tapi sebenarnya luka emosi tu sangat dalam. Sebab tu saya rasa penting orang tahu uh, bahawa buli saya ni memang salah satu salah di sisi undang-undang. Terima kasih atas fokus yang menarik itu tadi. Okeylah kita berhenti berhenti seketika. Selepas ini kita akan sambung dengan kisah yang lebih mendalam tentang pengalaman masa dan apakah langkah pencegahan yang perlu kita Jangan ke mana-mana, kita kembali lagi selepas ini. tunggu saya wak wak dah nah, oh, lambat lah sabar lah. awal ah, lagi lah oh. saya Ay. busuk hmm. busuk hmm. Busuk. ada apa wangi-wangi tak -wangi ada sebab saya tak guna kau ada punya wangi Barang, wangi segar weh oh kena try hmm, Boleh. ni namanya di Zandra oh Narek. mari aku bagi-bagi bau boleh boleh try kamu try bau dia sedap ya ke kau try nge Hmm. hmm. Wangi kan? Hmm. Bau dia tahan lama tak Ha, hmm. sehari pun boleh. Oh. oh. harga dia pun murah, bau dia juga. Hmm. Wangi kan? Hmm. Saya hmm. saya nak boleh banyak tak Macam ni. Boleh, boleh. Try, try. Boleh, boleh. Oh. Hmm. Nanti saya hmm. habis dekat kelas. Hmm. Oh, boleh, boleh. Terima kasih. Sama. Hmm. Nanti kau uh, nanti saya bagi link untuk kamu beli. Boleh-boleh. Tak boleh. boleh, boleh, boleh. Hmm. Okey dah, wangi dah. Jom kita pergi sekolah, eh. pergi kelas. Jom. Jom. Okay, baiklah, kita kembali lagi dalam rancangan kesukaan kita pada hari ini. Tapi sebelum tu saya ingin memperlihatkan kepada anda semua Uh, produk sajian kita pada hari ini iaitu minyak wangi uh, Marilyn daripada apa ni daripada Dizandra ha. uh, yang punya ni wangi eksklusif dan tahan lama. Okey puan. Bila hmm. saya nak cuba tanam buah oh. tu. Cuba bagi apa komen sikit. Hmm, lah. Apa hmm. okay. hmm. Jadi kamu semua boleh beli barang-barang hmm. ni wangi. So. Okay semua, tadi uh, kita dah dengar kan penjelasan daripada Puan Inspektor tentang apa maksud buli sebenarnya, apa yang maksud buli cyber sebenarnya ni. Uh, lepas ni kita nak dengar, apa uh, kita nak masuk pula bahagian yang lebih menarik iaitu pengalaman sebenar saudari Najwa. Okay jadi, uh, saudari Najwa, boleh kongsikan tak kepada kami uh, macam mana mula awak sedar yang awak ni sebenarnya mangsa buli cyber? Okay, mula-mula saya sedar kena bully cyber ni masa ada orang tinggal ke komen Hina dekat gambar saya di, di media sosial Jadi lepas tu ada yang buat gurauan guna gambar saya jadi bahan gelap mereka Jadi masa tu saya sangat terkejut lah dan rasa sangat malu Sebab tiba-tiba dia pun buat uh, gurauan tentang gambar saya Jadi saya terus hilangkan keyakinan diri lah untuk post apa-apa lagi dekat media sosial jadi mula-mula saya simpan sendiri je perkara tu tapi lama-lama saya rasa tak tahan dah. Berat tu. Jadi masa tu uh, masa awak kenal kan. Awak cerita dekat uh, siapa dulu? Kawan ke, keluarga ke, siapa-siapa? Ah -siapa? uh, mula-mula tu saya diam je, tapi tak berani nak cerita dekat siapa-siapa. Tapi lama-lama kawan baik saya, baik saya, saya murung dia yang dorong saya untuk cinta kepada guru. Terima yes, kasih. Uh, dari situ barulah cikgu si bantu saya beritahu guru, beritahu keluarga. Jadi lama-lama saya beritahu dah keluarga. Saya rasa pengalaman yang tadi nak jual kongsi tadi memanglah di ramai remaja yang lain. Sebab ramai bangsa pilih untuk diam sebab dia, dia orang takut atau malu. Tapi sebenarnya makin kita diam, makin berani si pembeli itu. Nasihat saya, kalau berlaku buli cyber, jangan takut untuk kumpul bukti. Kami boleh buat macam screenshot dan, lapor, dan laporkan pada pihak berkuasa. Ingat, buli cyber bukan ganggung rawan. Ia satu kesalahan jenayah. Kita di sesatan siasatan jenayah cyber, memang ada prosedur untuk siasat kes pasal ini. Dan mangsa akan dibantu. Oh, begitu. Jadi saya tak perlu risau dah? Ya. Yeah. Jadi uh, kalau boleh saya nak tahulah Macam mana awak kumpul semangat untuk berjaya balik Selepas kini saya baru huh? uh, Pada mulanya memang susah Saya rasa sedih sangat Tapi bila ada sokongan daripada Kawan baik, cikgu, keluarga Saya perlahan-lahan dapat Baliklah keyakinan diri saya saya mula fokus pada perkara positif dulu dan ingatkan diri. buat jahat itu tak menentukan siapa diri saya yang sebenarnya. Bagus tu memang betul. Sokongan orang sekeliling sangat penting. Tapi dalam masa sama, mangsa juga kena berani buat laporan. Polis ada unit khas untuk siasatan kes macam ini. Jangan tunggu sampai keadaan yang jadi lebih teruk, lebih cepat lapor. Lebih cepat tindakan boleh diambilkan. Itu dia nasihat penting daripada Puan Inspektor kita ni Jadi untuk pendengar di luar sana tu Kalau kena bunyi cyber ni Jangan diam-diam je Ingat bukan awak seorang Jadi alami benda tu Ramai lagi yang alami benda yang sama Tapi saya nak tanya Tapi um, Saya nak tanyalah dekat awak ni uh, Sebagai mangsa um, Sebagai mangsa yang ada pengalaman dalam bunyi cyber ni bila awak ambil keputusan untuk uh, bangkit dan mula lawan balik Bukan dengan marah ya Tapi dengan semangat apa yang bukan utama yang awak buat untuk kuatkan diri tu uh, Saya mula dengan berhenti baca komen negatif dulu Kemudian saya sekat akaun yang selalu hantar mesej kepada saya Dan saya lebih banyak luangkan masa dengan orang yang saya sayang Dari situ saya rasa lebih tenang dan yakin balik untuk teruskan hidup Tanpa rasa takut dengan buli cyber ni Betul. Awak patut buat apa -apa tu sebab dengan tak baca komen negatif ataupun uh, awak suka akaun yang yang mengganggu awak tu kan, dia boleh membantu kesihatan mental kita. Baiklah, kita balik kepada semula uh, uh, kita balik semula kepada point spekter kita lah. Uh, saya nak tanya, apakah langkah yang boleh diambil oleh pihak berkuasa untuk mengurangkan kes buli cyber ni? sering ada mengadakan ceramah kesedaran di sekolah atau universiti selain memantau aduan melalui suluhan jaya komunikasi dan multimedia Malaysia. Selain itu, kami galakkan masyarakat untuk melaporkan kes supaya tindakan segera dapat diambil. Usaha ini perlukan kerjasama semua pihak, bukan polis sahaja. Hmm, Bagus tu memang perlukan kerjasama semua pihak lah. Jadi hmm, dah juga Berdasarkan liku-liku yang awak telah hadapi ni, boleh kongsikan beberapa nasihat kepada penonton-penonton di luar sana? Uh, mungkin ramailah yang sedang menghadapi masalah yang sama. Silakan. Okay, nasihat saya kepada semua ah uh, ialah sesiapa yang hadapi masalah yang sama, jangan sesekali simpan dalam hati. Bila kita pendam, kesannya makin teruk dan kita boleh dan dia boleh buat kita rasa putus asa. Cuba cari orang yang kita percaya Macam keluarga Cikgu dan rakan baik Untuk kita kongsi apa yang berlaku Kalau rasa gangguan itu makin melampau Jangan takut untuk melapor kepada pihak berkuasa Ingat Kita bukan lemah bila minta tolong Sebaliknya itu tanda kita berani Dan sayangkan diri sendiri Boleh saya pun bukan salah kita Jadi jangan biarkan ia kawal hidup kita Oh Uh, baiklah puan, ada nak tambah apa-apa ke sebelum kita tamat rancangan kita pada hari ini? Baiklah, saya nak pesan para semua pendengar Jangan pandang ringan isu buli cyber Sem Setiap orang ada tanggungjawab Sama ada sebagai pengguna media sosial Atau sebagai ahli masyarakat Kalau nampak kes, laporkan Boleh cari saya Kalau rasa tertekan, dapat dapatkan panduan daripada ibu bapa, cikgu, apapun boleh. Ingat, buli cyber bukan burawan, ia jenayah dan kita semua kena main peranan untuk hentikan. Baiklah kepada pendengar semua, kita dah sampai ke penghujung podcast kita hari ini. Banyak yang kita dapat belajar tentang buli cyber ni. Dari maksudnya kesan kepada mangsa, lah kepada langkah pencegahan. Apa yang penting, jangan sekali anggap komen jahat atau gurauan kasar di media sosial itu perkara yang kecil. Ia boleh ia boleh jadi ia boleh jadi jenayah yang meninggalkan uh, luka emosi yang mendalam lah. Uh, jadi kepada anda di luar sana, kalau jadi masa, jangan diam. Cari sokongan daripada keluarga, rakan atau terus buat laporan kepada pihak berkuasa. Ingat, dunia maya bukan alasan untuk kita menyakiti orang lain. Baiklah, uh, kita ter, uh, mengucapkan terima kasih kepada Puan Inspector dan juga Najwa uh, di atas perkongsian pengalaman mereka hari ini. Jadi, uh, dan kepada pendengar di luar sana, jaga diri, jaga emosi dan gunalah media sosial dengan bijak. Kita jumpa lagi pada episod yang seterusnya. Assalamualaikum.